Dalam tempoh 28 bulan ini yang menunjukkan bahawa kita berada dalam landasan yang betul. Yang pertama, pencapaian kita dalam keluaran dalam negara kasar KDNK pada tahun 2024 meningkat 5.1%. Ini satu kejayaan ekonomi yang boleh kita banggakan. Tidak banyak negara dalam dunia termasuk negara-negara ASEAN yang boleh mencapai pertumbuhan ekonomi lebih 5%. Jadi ini adalah satu hasil daripada kestabilan politik. Ekonomi berkembang, ekonomi berjalan. Seterusnya, kita lihat bahawa jumlah pelaburan ke dalam negara kita yang diluluskan pada tahun 2024, adalah tertinggi dalam sejarah pelaburan dalam negara kita. 378.5 bilion ringgit. The total approved investment in the country was the highest ever in 2024 at 378.5 bilion ringgit. Ini hasil daripada dasar kita yang mesra pelabur. Hasil daripada usaha Perdana Menteri mengadakan hubungan diplomatik yang baik, mengadakan perbagai lawatan ke negara-negara asing untuk menarik pelabur masuk ke dalam negara kita. Dan hasilnya, 2024 kita mencatat angka yang tertinggi. Dan saya yakin ini bukan angka yang tetap akan terus meningkat dari tahun ke tahun. Seterusnya, bukan saja pelaburan, perdagangan kita meningkat. Perdagangan antarabangsa terus mengukuh dan kita boleh lihat pelabuhan Klang menjadi pelabuhan ke-10 tersebut di dunia pada tahun 2024. Ini kena sebut dah sebab ini pencapaian menteri pengangkutan. Depan PM ini kena sebut. Biar PM ada tahu bahawa antara pencapaian Madani Salah satu dia bawa portfolio Kementerian Pengangkutan. Seterusnya kita yang paling penting, kita lihat gaji median tahunan pada tahun 2024 telah meningkat ke 32940 ringgit setahun. Peningkatan 13% dalam tempoh 2 tahun sahaja. Ini maksud gaji rakyat Malaysia secara puratanya secara penengahnya telah pun meningkat 13% dalam tempoh 2 tahun seterusnya yang paling penting untuk golongan pekerja dividen KWSP 2024 6.3% jumlah agihan 73.24 bilion jumlah dividen yang paling tinggi yang pernah diagihkan. Ini pencapaian tetapi saya pelik. Kita bagi dividen tinggi bagi kepada kaum pekerja. Ada dua tiga orang ahli parlimen yang tak puas hati. Dia tanya mengapa bagi begitu tinggi. Termasuk seorang ahli parlimen backbencher. Tapi tak apalah. Dia mungkin tak faham ekonomi. Dan yang seterusnya, kita lihat dari segi politik kedudukan kerajaan Madani kukuh sejak 2008 tidak pernah mana-mana kerajaan membawa pindaan perlembagaan persekutuan dalam Dewan Rakyat dalam tempoh 2 tahun dua kali ketua majlis membawa pindaan perlembagaan persekutuan dan kita berjaya meminda perlembagaan persekutuan dua kali berturut-turut yang pertamanya memperkasakan hak wanita dalam isu kewarganegaraan dan yang kedua dia memartabatkan kebebasan institusi parlimen. Ini semuanya adalah indikator-indikator yang kalau saya nak nyatakan banyak lagi indikator menunjukkan bahawa Malaysia berada di landasan yang betul. We are on the right track. Kita kena bagi tahu kepada seluruh dunia the return of Malaysia in the global stage we are on the right track and right path